Dan kepada Ira Kaza, jangan apa orang cakap, jangan take so seriously komen-komen netizen. Malah mana-mana komen netizen yang negatif-negatif tu kita senyum. Sebab kadang-kadang komen-komen netizen biawak ni kadang-kadang kan, dia boleh mematangkan kita, dia boleh buat kita refleksi diri kita. Kadang-kadang kalau kita sayang seorang, kita kena terima hakikat, kita tak boleh miliki mungkin. Jadi kita kena let go. Kita let go. Antara sebab kenapa isteri sayang kat kita bukan sebab kita muda atau tua, bukan sebab kita handsome ke tak. Isteri sayang kat kita bila kita, pertama sekali adalah bila kita cool. Okey, itu saya belajar. Mungkin ada sedikit personality sama dengan saudara Syamsul. Kita sama-sama apa orang cakap, gila sukses. Kita ni high achievement oriented. Kita mungkin type A punya lelaki. Kita sibuk di luar. Kalau saudara Syamsul, filem adalah merupakan hobi dia. Saya pula trading. Kadang-kadang saya spend banyak sangat masa dengan trading, berjam-jam. Kadang-kadang sesuatu berlaku. Jadi bila kita ni high achievement, mungkin bila kita berlaku benda seperti ini, kita tak boleh terima. Mungkin dalam konteks saya perceraian, mungkin itu ada sesuatu, bagi saya adalah satu kegagalan. Jadi dia menyebabkan beban emosi kepada saya. Jadi saya terpanggil. Pertama, saya mungkin nak bagi tips daripada saya yang rasa daif ni, yang kerdil, kepada saudara Syamsul, kepada saudari Ira Kaza dan juga Puteri Sarah, kepada semua rakan-rakan netizen. Pertama sekali, kepada rakan-rakan netizen, kalau boleh, kalau kita komen tu biar komen yang membina, komen yang beradab. Sebab masa saya dulu banyak komen-komen netizen yang mungkin just nak lepaskan masa bosan dia, tetapi sangat ekstrim, menyebabkan kemurungan, khususnya kepada isteri. Jadi netizen-netizen ni kalau boleh harap komen tu tone downkan sikit. Kita jangan rasa seronok dengan masalah orang. Tu first kali lah. Kita kena anggap kita nak bantu orang. Kita komen membina. Kita kena komen beradab. Tu first kali. Kan ramai orang cakap biawak netizen ni kan. Bukan semua orang lah. Mungkin ada sedikit. Jadi kepada saudara Syamsul dan juga Ira Kaza, malah Puteri Sarah, kita tak payah layan semua komen ni. Banyak 90% komen ni, kalau boleh kita just ignore. Dan saya percaya kita jangan konfrontasi. Saya tak suka konfrontasi. Saya lebih suka diam. Saya lebih suka diam. Sebab saya rasa kadang konfrontasi banyak membazir masa kita. Yang kedua, kalau boleh, kita lawan balik komen negatif ni dengan benda yang positif. Kita maafkan mereka dan kita minta maaf. Kalau boleh kita minta maaf. Kita orang biasa, walaupun kita ni multi jutawan ke, billionaire ke, famous macam mana pun, kita ada kelemahan kita kan. Jadi kepada saudara Syamsul, saya impress, saya kagum dengan saudara Syamsul. Saya harap kalau boleh masalah ni settlekan cepat-cepat, dan masalah ni tak boleh settle seorang-seorang. Dia kena settle dengan isteri, dengan dua-dua isteri mungkin, dengan mak ayah. Jangan jadi macam saya, kita settle seorang-seorang, di ego masing-masing. Payah. Kita kena buang ke ego kita. Lelaki tak perlu selalu menang. Kadang-kadang kita perlu kalah supaya kita boleh menang akan datang. Jadi nasihat saya kepada saudara Syamsul, buat keputusan dengan betul, pilih salah seorang. Sebab bagi saya, kalau kita ni corporate ni susah kalau kita nak, itu pandangan saya lah, untuk kekalkan dua-dua ni, melainkan kita ni ulama ke kan. Tapi itu pandangan saya lah. Saya rasa dia kena, saudara Syamsul kena pilih salah seorang. Saya tahu seorang tu mungkin dia lebih agresif, lebih dominan, dan dia lebih logik, dan mungkin ada perempuan yang dia lebih kepada emosi, manja, easy going, flexible. So pilihlah antara salah seorang. Dan kalau kita dah pilih tu, kita settle cepat-cepat, move on, jangan ada ego. Dan jangan ada faktor ketiga. Faktor ketiga ni susah. Faktor ketiga ni maksud saya campur tangan daripada family. So far alhamdulillah tak ada campur tangan daripada family pihak saya. Jadi kepada saudara Syamsul, settlekan cepat-cepat, sebab saya rasa saudara Syamsul ada prospek yang sangat besar.
mungkin boleh jadi billionaire dekat Hollywood. Kita tengok semua filem-filem Saudara Syamsul memang best. Okay? So saya tak nak benda berlaku ni boleh menjejaskan kerjaya beliau. Sama juga dengan saya kan. Ini mungkin kegagalan pertama dalam hidup saya. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada bekas isteri saya yang telah bersusah payah, tapi kita tak panjang jodoh, dan kita just move on. Terima kasih. Dan kepada isteri saya sekarang, terima kasih kerana tak banyak kerana, terima saya seadanya, dan banyak apa orang cakap tak peningkan kepala saya. Dan kita harap benda ini ada benda yang baik. Kadang-kadang bercerai ni kita tak boleh elak. Kadang-kadang saya tak menggalakkan perceraian, tapi saya rasa perceraian ni adalah mungkin perceraian bukan satu pengakhiran. Perceraian adalah satu permulaan kepada benda yang perjalanan yang baru. Kadang-kadang perceraian boleh lebih sukses dan membahagiakan kedua-dua belah pihak, ya. Perceraian bukan kiamat, ya. Perceraian mungkin ada satu game, apa orang cakap, kickstart benda yang baru yang lebih adventure dalam hidup kita. Itulah nasihat saya. Dan kepada Ira Kaza, jangan apa orang cakap, jangan take so seriously komen-komen netizen, Malah mana-mana komen netizen yang negatif-negatif tu kita senyum, Sebab kadang-kadang komen-komen netizen biawak ni kadang-kadang kan, dia boleh mematangkan kita, dia boleh buat kita refleksi diri kita dengan lebih baik. Itu yang penting. Dan kepada Puteri Sarah, mungkin semua nasihat-nasihat beliau, harap-harap benda tu benda yang membina dan boleh mematangkan lagi semua orang. Kepada Saudara Syamsul, bagi saya restu mak ayah penting. Restu mak ayah tu kita kena go back to our parents, kita ceritakan benda yang sebenar. Mungkin mak ayah kita tak faham, sebab mungkin kasih sayang ni satu yang kita tak boleh elak, especially fitrah lelaki kan, kita tak boleh elak. Kadang-kadang orang cakap accident, tapi bagi saya itu semua jodoh. Jodoh ni di tangan Allah. Semua telah ditetapkan. Kalau kita tak ada jodoh, kita tak akan kahwin walaupun sehari. Itu pandangan saya lah. Jadi apa pun bagi saya, anak kita penting. Anak kita adalah merupakan mahkota kita. Saya berharap dalam kes saya, anak saya Muhammad Alif Haikal, dia tak terluka. Walaupun saya rasa dia akan terluka akan satu hari nanti. Saya harap dia tak akan terluka dengan apa yang berlaku. Dia akan jadi insan yang lebih hebat, dan lebih mendapat faedah, walaupun kita bercerai, walaupun saya dan bekas isteri saya tak lagi bersama, tapi itu tak bermakna kita tak boleh curahkan sayang kepada anak saya. So jadi ayah yang baik, pastikan future masa depan anak kita itu baik. Apapun berlaku, settle seadil-adilnya dan hormat apa yang cakap keluarga dan bekas keluarga yang terlibat. Kalau boleh jawab, apa persamaan isu Syamsul ni dengan didikan kehidupan? Persamaan dia, saya tak tahu macam nak cakap. Mungkin dalam konteks saya, pertama persamaannya adalah personality saya dengan Syamsul. Kita dua orang mungkin type A punya corporate businessman. Kita sibuk di luar, macam saya trading, dia filem. Mungkin kita buat duit juta-juta, mungkin masyarakat tak faham apa pencapaian kita, itu pertama. Yang kedua mungkin kita ada dua pilihan yang kita kena buat, antara dua apa yang cakap yang kita sayang, kemudian mak ayah di situ, jadi itu mungkin ada sedikit persamaan lah. Cuma apapun persamaan ke tak sama, itu tak penting. Yang penting bagi saya adalah kita tak nak benda ini menjadi beban emosi kita, especially kalau kita nak move forward, kita nak hit career kita. In my case, contoh saya, kalau saya nak jadi billionaire dalam dunia trading, saya kena pastikan semua ni saya boleh settle dengan elok. Sebab kadang-kadang benda ini boleh menyebabkan kecaman, saya tak kisah sangat, tetapi emosi, beban emosi, distraction dalam fokus kita, itu sangat penting lah. Kadang-kadang kalau kita sayang seorang, kita kena terima hakikat kita tak boleh miliki mungkin, jadi kita kena let go, kita let go. Apapun, isteri saya yang sekarang sangat memahami saya, right, walaupun dia jauh lebih muda daripada saya, tetapi dia komunikasi dengan baik dengan saya. Dia apa orang cakap, ikut apa yang saya cakap, dan tak banyak kerana. Itu paling penting, tak banyak kerana. Of course lah,
nakal dan manja tu perangai muda-muda kan sekarang. Tapi bagipun kita move forward, kita doa ini semua jodoh, kita move on, kita hormat semua orang, dan kita minta maaf atas kelemahan kita. Itu paling penting gitu. Okey Datuk, mungkin Datuk boleh kongsi nasihat kepada secara umum kepada bekas-bekas isteri yang kadang-kadang tak boleh move on, masih lagi nak menindih bekas media sosial. So, apa yang Datuk boleh kongsi? Itulah saya rasa yang tak boleh move on ni adalah dendam. Kadang-kadang kita dendam. Dia bukan bermusuh sangat, kita dendam. Kita rasa terkilan. Mungkin dia dah berkorban banyak tetapi tiba-tiba bercerai, mungkin selepas berbelas tahun. Saya faham, mungkin dia berdendam. Jadi dia kena terima hakikat. Kadang-kadang benda itu bukan kita nak, benda itu mungkin terbaik untuk kita. Dan mungkin kita kena maafkan, dan kita kena maafkan, dan kita berharap selepas pada babak itu hidup kita lebih bahagia. Dan saya rasa kita kena let go. Bukan saja yang perempuan, yang lelaki pun sama, kita kena let go. Saya dalam kes saya lama 6 bulan, 7 bulan untuk berakhir, walaupun kita dah berbelas tahun, 20 tahun kita berkahwin, kita terpaksa tak dapat elakkan. Kita terima hakikat tu. Apapun kita terima ni sebagai hikmah yang terbaik, hikmah terbaik. Jadi kepada semua golongan-golongan wanita, kena sentiasa bijak. Wanita biasanya ada EQ yang tinggi, emotional quotient yang tinggi. Mereka kena bijak, jangan buka aib suami ataupun bekas suami. Kemudian hormat each other. Dan saya ingat kita kena settle seelok-eloknya. Gunakanlah kaunselor, mungkin mahkamah yang terbaik, dan kena libatkan, banyakkan sokongan lah daripada keluarga untuk menyelesaikan masalah. Begitulah pandangan saya. Okey, ini pengalaman saya lah. Saya tak sure pengalaman orang lain lah. Dua-dua ada kelebihan, dua-dua ada kelebihan. Of course lah yang lebih muda ni dia lebih manja, dia lebih apa yang cakap, dia lebih easy going, lebih fleksibel, dengar cakap, tak banyak kerena sebab dia lebih muda kan. Mungkin respect tu ada kat situ lah. Dan dia lebih nakal kan, dia mungkin lebih kuat cemburu, kuat merajuk. Tapi itu kelebihan yang muda lah, yang muda. Tapi yang tua ni, kelebihan ni mungkin mereka lebih matang, mereka lebih terbuka, mereka lebih bersikap cakap keibuan, mungkin mereka lebih faham kehidupan bisnes dan sebagainya. Tapi apapun bagi saya itu pilihan kita, right? Pilihan kita, dua-dua hebat, tapi pilihan kita adalah kita kena tahu apa matlamat kita nak, apa matlamat kita. Okey, jadi kita perlukan isteri yang boleh support matlamat kita. Itu penting. Kalau kita nak jadi orang alim atau ulama, kita perlukan isteri yang boleh support kita, orang alim. Kalau kita nak jadi billionaire atau millionaire, kita kena ada pasangan yang boleh sokong kita ke arah itu. Itu nasihat saya lah. Apapun jodoh di tangan Allah. Wallahu khairul makirin. Okey, bagi Didik mungkin ada tips ataupun cara untuk get back balik dengan restu untuk dalam kehidupan kita kan. Restu ibu bapa ni sangat penting. So bila macam ibu bapa kita tersentuh hati ke mengeluarkan air mata ataupun menangis disebabkan kita mungkin nak mungkin ada cara yang DDNK boleh sarankan lah. Bagi saya simple, mak ayah sayang kita. Mungkin dia tak dapat restu, mungkin dia tak dapat fakta yang sebenar tentang perjalanan relationship kita dengan isteri yang baru. Mungkin tanggungjawab kita lah untuk convince mak ayah kita kenapa kita pilih dia, right? Saya rasa kalau kita boleh berbaik dengan mak ayah kita, insya-Allah semua settle. Jadi bagi saya lah komunikasi. Mungkin kita dah lama tak berjumpa mak ayah kita, mungkin dah lama kita tak text dia, mungkin dah lama, saya tak tahulah, mungkin dah lama kita tak balik tanya khabar. Itu menyebabkan mak ayah kita mungkin pandang serong. Jadi bagi saya mak ayah ni selalunya lembut hati mereka. Jadi kita kena komunikasi dengan mak ayah kita, perkenalkan isteri yang kita nak kahwin, dan kita minta nasihat
mereka. Saya rasa lambat laun eventually mak ayah akan faham dan mereka akan terima, insya-Allah. Kehidupan DDNK selepas itulah, alhamdulillah. Itu banyak benda pelik berlaku pada saya. Dulu kita ingat bila kita kahwin yang muda ni kita akan jadi lebih muda, tapi saya rasa terbalik. Bila saya kahwin lebih muda ni, saya jadi lebih tua. Bukan dari segi zahir lah, dari segi maksud saya lebih, kalau dulu jarang pergi masjid, sekarang lebih masjid. Kalau dulu jarang nak pergi kuliah agama, sekarang saya lebih rapat dengan kuliah agama. Itu benda yang pelik berlaku pada saya. Bukan saya nak salahkan yang bekas isteri saya yang pertama, tak. Just that perjalanan hidup saya macam tu. Mungkin saya belajar dengan perceraian saya, menyebabkan saya rasa refleksi diri saya. Saya rasa this is the second chapter of my life. Walaupun isteri saya yang kedua ni muda, tapi saya rasa dia membantu saya untuk hampir dan close dengan matlamat kehidupan. Apa matlamat kehidupan kita? Kan kita nak berjaya dunia dan juga nak berjaya akhirat. Kan? Jadi itu ya. Alhamdulillah hidup saya lebih saya rasa lebih tenang, tak banyak pening kepala. Okey. Masalah masuk pening kepala saya dan kerja saya lah. Walaupun ada banyak masalah, tapi okey, balik rumah kita tenang, kita tenang. Dan itulah, saya rasa kita lebih banyak, saya lebih banyak macam orang tua. Kita banyak adventure, berjalan kan, banyak spend masa dan suka pada adventure. Saya suka adventure, saya suka berjalan dalam Malaysia lah, bukan dekat luar lagi. Lepas tu, tapi benda yang pelik adalah saya rasa saya dapat balik diri saya yang dulu. Diri saya yang dulu, yang mula-mula saya lebih kepada positif. Sebab masa yang isteri saya yang pertama tu bagus, tapi masa isteri yang pertama tu mungkin chapter saya yang pertama, saya mungkin terkejar-kejar apa yang cakap ni, pencapaian hidup dunia. Tapi itu yang berlaku lah. Tapi saya ucap terima kasih kepada bekas isteri saya yang pertama tu, membantu saya. Tapi setakat itulah jodoh kita. Tapi yang kedua ni Allah dah tetapkan, okey, isteri yang kedua, itulah role dia, right? Dan dia manja, dia nakal. Kita rasa benda tu membantu saya untuk chapter kedua hidup saya. Dari kata-kata Datuk tadi, kita dapat simpulkan banyak benda yang positif lah. Walaupun tak juga, ada banyak negatif juga. Ada cara ataupun gaya penyampaian Datuk tu tidaklah memberi terlalu kasar, sebab kalau nak membidas balik mungkin dekat social media macam-macam boleh cakap. Ya, betul sampai dekat habis. Kita nak lebih kepada positif dalam hidup kita ni. Mungkin Datuk sendiri. Betul lah, pertama sekali saya rasa kita kena lihat kekurangan kita. Kita kekurangan, walaupun kita kaya ke jutawan ke, kita ada banyak kekurangan. Dengan itu kita akan rasa kerdil. Kemudian kita akan rasa rendah diri. Kita rasa macam kita nak maafkan orang dan kita mohon maaf pada orang. Sebab bagi saya, bila kita rasa kerdil, itulah penyelesaian kepada masalah kita. Banyak masalah yang berlaku dekat dunia ni, saya belajar, adalah sebabkan ego. Especially seorang lelaki, ego seorang lelaki. Saya rasa ego tu kalau kita boleh buang dengan perasaan tawaduk, rendah diri, insya-Allah. Jadi susah kalau ego tu payah. Susah sebab lelaki memang fitrah dia ego. Lebulkan ego tu memang payah. Susah. Kadang-kadang kita akan macam dalam hubungan suami isteri lah kan. Kita kadang-kadang kita tak nak macam betul apa kan. Biar dia dulu sebab kita ego sangat. Ya, betul. Biar dia dulu tegur kita ke apa ke macam itulah. Saya rasa nak paling senang adalah kita kena tanya apa gunanya ego. Adakah kita perlu menang setiap waktu? Tak. Okey. Pengalaman saya dengan isteri kedua ni, antara sebab kenapa isteri sayang kat kita bukan sebab kita muda atau tua, bukan sebab kita handsome ke tak. Isteri sayang kat kita bila kita, pertama sekali adalah bila kita cool. Okay, itu saya belajar. Right? Kita cool dan dia tengah marah, kita cool. Itu first kali dia akan sayang kita. Right? Kita tunjuk kepantangan kita ketika dia marah. Yang kedua, active listener. Listen dekat dia, fokus apa dia cakap. Sepatutnya saya dah belajar lah lama dulu, tapi sekarang baru saya belajar. Kemudian love language kita. Kadang-kadang orang perempuan dia tak nak kita sebut I love you pun. Dia suka kita buat sesuatu. Mungkin dia suka kita teman dia pergi shopping. Okay, mungkin saya jarang buat. Teman dia pergi shopping. Apa lagi? Basuh pinggan. Saya tak tahu. Right. Kita kena faham love language isteri kita. Setiap perempuan ni ada berlainan love language.
kan. Kita kadang-kadang kena baca jugalah mind reading dia, bila dia merajuk, bila dia happy, ya. Mulut kata lain, hati kata lain. Mulut kata lain, hati kata lain kan. Sebab tu bukan senang lah untuk ada dua isteri pada masa yang sama lah. Ini nasihat saya pada saudara Syamsul lah. Susah, kita kena spend banyak masa lah. Apapun saya doakan yang terbaik lah kepada saudara Syamsul dan juga Ira Kazan Puteri Sarah, mudah-mudahan semuanya ada hikmah dan kita jadi orang yang lebih hebat apapun berlaku. This is how we do this.